dalam murid-murid. Ini sahaja untuk dukasan hari ini. Semua boleh faham ya? Eh, Ridwan, bila kamu sampai? Eh, tidur pula dia ni. Ridwan, bangun! Mana oh, ni? Eh, dia kat depan tu. Ah, oh. ah, ah. Ya, yeah, saya. Oi, apa dia cikgu? Uh, cikgu panggil saya ke? Haa, ya haa Bangunlah, cikgu suruh bangun tu Haa, bangun hmm. Hai. Ya, cikgu Apa nak jadi dengan awak ni? Awak tahu tak prestasi akademi awak semakin merosot? Tak nak bergegas ibu bapa ke? Tak rasa bersalah ke? Buat macam cikgu rasa macam ni Hei, dia dua ni Awak pandai-pandailah fikirkan Hmm. Ya cikgu. Nanti saya uh, akan datang awal lah sekolah esok. Ha, saya janji. Saya tak ponteng dah. Eh, cikgu ni. Buat. Belang hmm, wei murid, ini contoh yang telah cikgu buatkan. Motosanya. Cikgu ni suka minum oh, kopi. Fokuslah cikgu kat depan tu. Petang ke-20 hmm. awak suka kedua bermain eh. bola sepak kedua atau eh. bola baling boleh faham ya cara penggunaan kedua-dua perkataan ni ya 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 dah sampai kelas jadi Baiklah, semua boleh faham ya. Cikgu, uh, izinkan saya ke tandas? Boleh. Eh. Tu macam Ridwan. Hmm. Eh, Ridwan. Kau eh. buat apa kat sini? Ha? Eh, suka hati akulah. Eh, Kau cikgu tu... tengah mengajar tau dalam kelas. Ya lah, kau ni sibuk lah. Kau pergilah sana, aku nak lepak kejap. Nanti aku masuklah lah balik. Oh, kau, kau jangan sampai aku laporkan kat cikgu. Hei, kau ni sibuk lah. Pergilah sana. Oh, kau, kau, kau tunggu. Aku bagi kau. kau. Oh, kau tunggu, kau tunggu. Cikgu, cikgu. Riduan potes sekolah. Cikgu kena cepat, cikgu. Apa? Ya, betul. Eh Ridwan ni tak serik-serik lah dia ni Tak kena ni Eh Ridwan you not kena ni Ridwan Ridwan Bangung lah Eh awak tahu awak buat apa kat sini? Ha? Saya Saya Berdiri sekarang? Alamak Eh budak ni Apa nak cari? Apa ni? Awak ni kan saya tegur banyak kali dah Awak tak nak dengar langsung eh Ha. Eh, saya nak laporkan juga dekat pihak eh, disiplin jangan, ni. Janganlah cikgu. Saya saya minta maaf cikgu. Tak boleh, tak boleh. Lain kali saya tak buat ada saya janji. Tak boleh, ikut ha. saya. Ikut saya. Kalau saya rotan kamu. Cepatlah cikgu, saya minta maaf cikgu. Nanti saya belajar dalam kelas cikgu. Ready angin. Uh, janganlah laporkan saya cikgu. Saya tak nak kena buang sekolah. Bukan oh, saya buang cipas saya Mari, saya kat mari cikgu. ikut, mari ikut semua sebab Cepat. Cikgu. Cepat. Bolehlah cikgu. Cepat. Sekali tak ada, ni tak je. Tak ada, tak, ada, tak ada. Sekali ni je cikgu. Tak ada. Nak ambil kipas saya cikgu. Burung merpati terbang ke awan hingga sejenak di pohon jati dengan hati penuh harapan Forum Imu kita buka hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Yang dihormati para panel jemputan, guru-guru yang dikasihi serta rakan-rakan pelajar yang saya hormati sekalian. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama berkumpul dalam satu majlis ilmu yang amat bermakna iaitu forum yang bertajuk Ponteng Sekolah dalam kalangan pelajar. Saya Nur Ain Fariha sangat berbesar hati dapat menjadi moderator forum pada pagi yang bahagia ini. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Men, kita semua sudah banyak kali mendengar di berita Mahupun di media sosial mengenai isu gejala ponting sekolah Dalam kalangan pelajar yang semakin hari semakin membuat Fenomena ini bukan sahaja menjejaskan prestasi akademik Malah turut menggugat disiplin dan masa depan pelajar itu sendiri Justeru isu ini perlu dilihat dari pelbagai sudut Dan ditangani secara menyeluruh agar jalan penyelesaian yang, yang tuntas dapat dicapai Persoalannya siapakah dan apakah yang diperlukan bagi menangani masalah ini. Dengan adanya forum ini, kita akan membuka ruang wacana dan perkongsian ilmu demi merungkai punca, kesan serta langkah yang dapat membina usaha untuk membendung gejala ini daripada terus berleluasa. Untuk makluman semua, forum ini dibawakan khas oleh kumpulan kami dari kelas Bahasa Melayu 1. Hadirin sekalian, sebelum kita memulakan perbincangan, izinkan saya memperkenalkan dua orang ahli panel yang akan bersama-sama kita dalam mengupas topik yang penuh cabaran ini. Jangan ragu-ragu kerana warga dewan sekalian khususnya para gadis tidak senang melihat ketampanan dan kecelitaan dua orang ahli panel kita. Di sebelah kiri saya tampil segak bergaya sebagai panel pertama kita, saudara Muhammad Ridwan. Apa khabar saudara? Khabar baik saudari Fariha. Dan di sebelah kiri Ridwan pula, ayu dan manis senyumannya panel kedua kita, saudara Nur Akila Bashira. Selamat datang dan terima kasih kerana bersudi bersud bersama-sama dalam forum ini. Baiklah, Tanpa melengahkan masa, mari kita memulakan sesi perbincangan kita pada pagi ini. Soalan pertama saya akan ditujukan kepada panel pertama kita, Ridwan. Apakah punca utama yang mendorong berlakunya gejala ponteng sekolah ini? Adakah ia berpunca daripada kelemahan sistem pendidikan, pengaruh rakas bayar ataupun faktor dalaman pelajar itu sendiri? Silakan saudara Baiklah, terima kasih Saudari Fariha dalam meniti evolusi pemodenan. Ponting sekolah merujuk kepada tindakan pelajar yang tidak hadir ke sekolah secara sengaja untuk menuju ke tempat lain. Pelajar yang kerap ponting biasanya sudah mempunyai tempat khas yang sering dituju seperti kafe cyber, restoran makanan segera, pusat membeli-belah dan tempat menonton wayang. Sejak akhir-akhir ini gejala ponteng kini semakin merisaukan dan jika tidak ditangani dengan segera boleh menyebabkan masalah gejala ponteng ini terus berlaku sehingga ke generasi yang akan datang bak kata mutiara kudis menjadi tokak gejala ponteng yang biasanya dilakukan oleh pelajar-pelajar yang berumur 13 hingga 17 tahun ini dapat dibuktikan melalui kajian yang dilakukan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia KPM yang menunjukkan kadar ponting sekolah dalam kalangan remaja menunjukkan tren yang semakin meningkat mengikut umur. Pada usia 13 tahun, kadar ponting adalah sebanyak 22.7% dan ia terus meningkat kepada 24.4% bagi umur 14 tahun dan mencapai tahap paling tinggi iaitu 28.2% pada usia 17 tahun justru dapat dilihat bahawa semakin meningkat usia remaja semakin besar kecenderungan mereka untuk melakukan ponteng hal ini mungkin disebabkan oleh faktor-faktor tertentu seterusnya antara faktor atau punca berlakunya gejala ponteng adalah disebabkan faktor persekitaran itu sendiri dalam konteks perbincangan ini mengapakah persekitaran boleh dikatakan salah satu faktor utama terjadinya ponteng hal ini dikatakan demikian Terdapat kajian yang telah dilakukan oleh Nuraisah Lonto 2016 yang mendapati faktor-faktor persekitaran yang mempengaruhi sikap ponteng dalam kalangan murid sekolah. Seramai 275 orang murid dari 21 buah sekolah terlibat dalam kajian ini. Maka, berdasarkan analisis tersebut, faktor guru adalah komponen persekitaran paling mempengaruhi sikap ponteng dalam kalangan murid berbanding faktor lain seperti keluarga, suasana sekolah dan rakan sebaya. Ujian korelasi Pearson juga menunjukkan terdapat hubungan yang signifikan dan sangat kuat di antara faktor persekitaran dengan sikap ponting. Faktor persekitaran didapati sangat mempengaruhi sikap ponting murid. Berdasarkan analisis ujian regresi pelbagai, kajian ini merumuskan bahawa guru perlu lebih bertanggungjawab dalam menjalankan tugas di dalam ataupun di, di dalam kelas dan di sekolah. Seterusnya, dapat ditegaskan bahawa kualiti guru dan persekitaran sekolah yang positif amat penting untuk mengekang gejala ponting. Selain daripada itu, sebagaimana yang kita lihat, ponting sekolah dalam kalangan remaja di Malaysia turut dikaitkan dengan kajian awal oleh Wan Nurasyah 2003 yang menunjukkan bahawa sebahagian pelajar ponting untuk melepak di kawasan sunyi seperti belukar atau kawasan rumah kosong bertitik tolak daripada itu, hal tersebut membuka ruang kepada mereka untuk terlibat dengan kenakalan remaja seperti merokok, vandalisma dan pergaulan bebas. Dapatan ini menunjukkan bahawa ponting bukan sahaja berkait rapat dengan faktor dalaman pelajar tetapi juga dipengaruhi oleh gejala sosial dan tarikan luar yang wujud dalam persekitaran mereka. Malah kajian lain turut dapat mendapati bahawa ada pelajar yang menggunakan masa punting untuk terlibat dalam aktiviti yang tidak bermoral seperti penyalahgunaan dadah, lumba motosikal haram dan melepak di pusat hiburan yang bukan sahaja menjejaskan disiplin tetapi masa depan mereka sendiri. Tegasnya, persekitaran sosial yang tidak ter yang tidak terkawal mampu merosakkan sahsiah pelajar sekaligus mendorong mereka untuk terus mengabaikan sekolah. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih atas kupasan yang begitu bernas sekali oleh panel pertama kita. Bagi memperluaskan lagi perbincangan kita, saya ingin menjemput panel kedua, Akila untuk memberikan pandangan. Bagaimana dengan pendapat saudari mengenai punca gejala ponteng ini? Terima kasih kepada saudari Fariha. Menurut laporan disiplin pelajar tahun 1994 bahagian sekolah-sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia yang menunjukkan ponteng sekolah merupakan kes disiplin dengan peratusan tertinggi berbanding dengan salah laku yang lain. Statistik ini menunjukkan lebih ramai pelajar sekolah menengah yang ponteng sekolah berbanding dengan pelajar sekolah rendah salah satu faktor utama yang mendorong berlakunya ponteng sekolah ialah pengaruh rakan sebaya. Rakan sebaya menurut Kamus Dewan edisi keempat 2005 ialah sahabat yang sama umurnya. Rakan sebaya juga ialah sahabat daripada lingkungan latar belakang yang sama dan sering bersama dalam pelbagai aktiviti dan matlamat atau dalam kata lain mempunyai minat yang sama. Rakan sebaya yang baik akan membawa pengaruh yang baik, manakala rakan sebaya yang jahat akan membawa ke arah keburukan. Remaja pada usia persekolahan sangat mudah dipengaruhi oleh rakan mereka kerana pada tahap ini mereka lebih cenderung mengikut kata kawan berbanding mendengar nasihat ibu bapa atau guru. Jika mereka bersahabat dengan murid yang rajin belajar, mereka akan terdorong untuk mencontohi perkara itu. Namun sekiranya mereka berkawan dengan murid yang malas dan suka membuang masa, besar kemungkinan mereka juga akan turut sama ponteng sekolah. Hal ini demikian kerana murid sering takut dipinggirkan oleh kumpulan dan sanggup melakukan apa sahaja untuk diterima. Pepatah Melayu ada menyebut, jika masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang kerbau menguap. Yang bermaksud seseorang mudah terikut-ikut dengan persekitarannya. Lebih membimbangkan lagi, terdapat banyak laporan berita tentang murid yang ponteng sekolah akibat terpengaruh dengan rakan sebaya. Misalnya, sebuah laporan media di Johor pernah melaporkan sekumpulan pelajar sekolah menengah yang ditangkap pihak berkuasa kerana ponteng sekolah dan melepak di sebuah pusat hiburan pada waktu pagi. Siasatan ini mendapati kebanyakan murid yang terlibat hanyalah menurut ajakan rakan mereka untuk berseronok tanpa memikirkan kesan buruk terhadap masa depan. Hal ini jelas membuktikan bahawa pengaruh rakan sebaya mampu menjadi faktor dominan yang menjerumuskan murid ke dalam gejala ponten sekolah. Situasi ini selaras dengan hadis riwayat Al-Bukhari iaitu maksudnya perumpamaan teman yang baik dan teman yang buruk adalah seperti seorang penjual minyak wangi dan seorang tukang besi. Adapun penjual minyak wangi akan memberi kamu minyak wangi tersebut atau kamu membeli daripadanya atau kamu mendapat bau yang harum daripadanya sedangkan tukang besi pula akan membakar bajumu dan juga kamu mendapatkan bau yang busuk. Hadis ini menggambarkan tentang sahabat yang buruk akan menarik seseorang ke arah kebinasaan. Oleh itu, dapatlah dirumuskan bahawa pengaruh rakan sebaya merupakan faktor penting yang menyebabkan murid ponteng sekolah. Murid haruslah bijak memilih kawan kerana rakan yang positif akan membawa mereka ke arah kejayaan. Manakala rakan yang negatif hanya akan menghancurkan masa depan. Seterusnya, masalah keluarga merupakan faktor yang sangat signifikan dalam mempengaruhi pelajar untuk terjebak dengan gejala ponten sekolah. Keluarga ialah institusi asas yang membentuk sasiah, disiplin dan sikap anak-anak sejak kecil. Namun, apabila keluarga berhadapan dengan pelbagai masalah seperti pergaduhan antara ibu bapa, perceraian, kemiskinan kurang kasih sayang atau keganasan rumah tangga anak-anak akan kehilangan tempat bergantung mereka berasa tidak dipedulikan lalu memilih untuk mencari keseronakan di luar rumah sebagai jalan keluar termasuklah ponteng sekolah pepatah melayu ada menyebut bagaimana acuan begitulah kuihnya yang bermaksud anak-anak ialah cerminan kepada keadaan keluarga mereka menurut Profesor Datuk Dr Muhammad Aziz Hussein, pakar sosiologi Universiti Malaya, kegagalan ibu bapa memberikan perhatian kepada pendidikan anak-anak menjadi punca utama ponteng sekolah. Beliau menegaskan bahawa anak-anak yang dibesarkan dalam keluarga yang tidak stabil cenderung mencari kasih sayang daripada pihak luar dan inilah yang mendorong mereka lebih mudah terpengaruh dengan rakan sebaya yang negatif. Hal ini selari dengan dapatan kajian Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang melaporkan bahawa pelajar yang tinggal dalam keluarga berpecah atau tidak berfungsi mempunyai risiko dua kali ganda untuk terlibat dengan masalah disiplin termasuklah ponteng sekolah. Kesimpulannya, masalah keluarga merupakan faktor besar yang mendorong pelajar ke arah gejala ponteng sekolah kerana suasana rumah yang tidak harmoni. Memberi kesan emosi, mental dan tingkah laku mereka. Seperti pepatah Melayu, keluarga bahagia asas kejayaan. Maka jelaslah keharmoni, keharmonian rumah tangga adalah benteng utama dalam mencegah ponteng sekolah. Sungguh intelektual pemikiran kedua-dua panel kita. Sebagai lanjutan daripada pembicaraan tadi, izinkan saya mengajukan soalan kedua. Apakah kesan gejala ponteng sekolah ini sama ada kepada pelajar itu sendiri, sekolah mahupun masyarakat? Saya persilakan panel pertama untuk mengupas persoalan ini. Baiklah, terima kasih saudari Fariha. Kita beralih kepada kesan pula. Seperti yang kita tahu, jika melakukan perkara yang negatif, maka akan memberi kesan yang negatif juga. Antara kesan negatif yang akan terjadi sekiranya pelajar seringkali melakukan aktiviti tidak bermoral ini adalah prestasi akademik sudah semestinya terjejas kerana sewaktu melaku, melakukan aktiviti ponting pelajar akan ketinggalan pembelajaran dan topik-topik penting yang diajarkan di yang diajarkan oleh guru sewaktu berada di dalam kelas memetik daripada artikel sinar harian yang mengatakan bahawa pelajar yang sering ponting akan ketinggalan dalam silibus Pembelajaran sehingga sukar memahami topik seterusnya. Lama-kelamaan, mereka mula membentuk tabiat malas dan bersikap sambil lewa terhadap tanggungjawab belajar. Masa yang sepatutnya digunakan untuk menimba ilmu terbuang begitu saja. Hal ini akhirnya menjejaskan masa depan kerana peluang melanjutkan pelajaran serta mendapatkan pekerjaan yang baik semakin terhad. Selain itu, prestasi akademik mereka akan merusut dengan ketara kerana tidak mampu menyiapkan tugasan dengan baik atau berjaya di dalam peperiksaan. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih panel pertama atas pendapat yang diutarakan sebentar tadi. Namun begitu, saya percaya setiap individu mempunyai pendapat tersendiri. Oleh itu, mari kita bersama-sama mendengarkan pendapat panel kedua pula. Silakan saudari. Terima kasih kepada saudari Fariha. Ponteng sekolah bukan sekadar perbuatan ringan, malah memberi kesan besar kepada maruah keluarga. Apabila seorang pelajar kerap mengabaikan tanggungjawab untuk hadir ke sekolah, masyarakat akan memandang serong terhadap keluarganya. Hal ini adalah kerana sikap tersebut dianggap mencerminkan kegagalan ibu bapa dalam mendidik anak-anak. Agar berdisiplin dan menitik beratkan pendidikan, kesannya nama baik keluarga turut tercela dan hilang rasa hormat daripada orang sekeliling. Maruah keluarga adalah harta yang tidak ternilai. Seperti kata hikmat, hidup biar berbakti, mati biar berjasa. Tindakan seseorang anak akan menentukan bagaimana keluarganya dipandang oleh masyarakat. Jika pelajar suka ponteng sekolah, mereka bukan sahaja menutup pintu kejayaan sendiri, malah mengundang aib kepada keluarga. Pepatah Melayu juga ada menyebut, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Nama baik itulah yang menjadi warisan keluarga yang perlu dipelihara, bukannya dipalik dengan sikap negatif seperti ponteng sekolah. Kesimpulannya, ponteng sekolah ibarat duri dalam daging yang bukan sahaja merosakkan masa depan pelajar, bahkan menjatuhkan martabat keluarga. Oleh itu, setiap pelajar perlu sedar bahawa menjaga maruah keluarga adalah amanah kerana keluarga yang bahagia terbina daripada anak-anak yang berakhlak mulia. Terima kasih kepada kedua-dua panelis atas pandangan yang membuka mata kita semua mengenai kesan-kesan gejala ponteng sekolah. Baiklah, setelah kita pelusuri punca dan kesan daripada gejala ponteng sekolah, kini tibalah kita pada soalan terakhir, soalan yang penting bagi kita untuk melengkapkan forum pada hari ini. Soalan ini juga akan ditujukan kepada kedua-dua panel. Soalan saya apakah langkah-langkah konkret yang boleh diambil oleh pelbagai pihak tidak kira ibu bapa, pihak sekolah ataupun masyarakat bagi mengatasi gejala ponteng sekolah agar generasi muda tidak mudah terjebak dengan masalah ini. Panel pertama, sila berikan pandangan anda. Terima kasih. Justru itu, biar apapun puncanya pelajar ponting sekolah, Perkara penting yang patut kita fikirkan adalah cara-cara untuk mengatasi masalah tersebut. Sekiranya keadaan ini dibiarkan berterusan, semakin ramai pelajar yang akan membuat keputusan untuk ponteng sekolah. Oleh itu, antara usaha yang dapat kita lakukan ialah mengetatkan lagi peraturan yang sedia ada di sekolah. Sebagai pihak sekolah, peranan ini harus digalas dengan baik kerana selain ibu bapa, guru-guru juga merupakan ibu bapa kedua para pelajar. Oleh yang demikian, pihak sekolah boleh menjalankan sesi kaunseling dan menghantar pelajar yang bermasalah ke program sukarelawan dan hal ini sedikit sebanyak akan memberi kesedaran kepada pelajar tersebut dan akan membaiki sasiah murid tersebut. Oleh itu, dapat kita tekankan bahawa pihak sekolah perlu memainkan peranan secara konsisten dan berterusan sehingga dapat menangani masalah ini. Terima kasih Ridwan atas pencerahan yang diberikan. Seterusnya kita beralih kepada pendapat panel kedua, saudari Akila. Sila kongsikan pendapat saudari pula mengenai langkah-langkah ini. Baiklah, terima kasih kepada saudari Fariha Kerajaan memainkan peranan yang penting dalam menangani masalah ponten sekolah agar tidak menjejaskan generasi muda negara. Antara langkah yang boleh diambil ialah memperketatkan undang-undang berkaitan kehadiran murid ke sekolah. Misalnya, Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, boleh menetapkan peraturan tegas dengan mewajibkan setiap pelajar hadir ke sekolah kecuali dengan alasan yang sah. Hal ini sejajar dengan peribahasa melentur buluh biarlah dari rebungnya yang bermaksud pendidikan dan disiplin perlu ditanam sejak kecil. Selain itu, kerajaan juga boleh memperkenalkan program motivasi dan kempen kesedaran secara berterusan melalui kempen seperti sekolahku sejahtera atau program motivasi kerjasama dengan agensi kerajaan Pelajar dapat difahamkan tentang pentingnya menimba ilmu untuk masa depan. Langkah ini bukan sahaja mencegah ponteng malah memupuk semangat semangat cintakan akan sekolah. Kerajaan juga boleh menyediakan kemudahan pendidikan yang kondusif seperti bilik darjah yang selesa, persekitaran sekolah yang selamat serta aktiviti kokurikulum yang menarik supaya pelajar lebih seronok hadir ke sekolah. Seperti kata hikmat, ilmu pelita hidup, pendidikan, kunci kejayaan. Maka segala usaha kerajaan haruslah bertujuan menggalakkan pelajar menghargai pendidikan. Kesimpulannya, kerajaan berperanan besar sebagai peneraju dalam usaha mencegah ponten sekolah melalui penguatkuasaan undang-undang pelaksanaan kempen kesedaran dan penyediaan kemudahan pendidikan. Jika langkah ini dilaksanakan secara berkesan, masalah ponten sekolah dapat dikurangkan sekaligus melahirkan generasi muda yang berdisiplin serta berilmu. Terima kasih saudari atas pendapat yang diutarakan sebentar tadi. Alhamdulillah, dengan berakhirnya perkongsian daripada kedua-dua ahli panel sebentar tadi, maka tamatlah sudah forum kita pada hari ini yang membicarakan tajuk Ponteng Sekolah dalam Kalangan Pelajar. Melalui forum ini, kita telah menyimpulkan pelbagai aspek penting bermula daripada punca, kesan sehinggalah langkah-langkah yang boleh diambil bagi membendung masalah ini. Semoga segala pandangan yang dikemukakan dapat menjadi pedoman dan membuka mata semua pihak bahawa gejala ponsel sekolah tidak boleh dipandang sebelah mata dan harus dibendung demi kebaikan masa depan negara. Akhir kata, saya Nur Ain Fariha sebagai moderator merakamkan setinggi-tinggi perhargaan kepada kedua-dua panel atas hujah yang bernas dan kepada para hadirin atas perhatian yang diberikan. Semoga forum ini memberi manfaat serta menjadi titik tolak untuk kita bersama-sama melahirkan generasi muda yang berdisiplin, berwawasan dan bertanggungjawab. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.